Tiga buah kenderaan dilihat meninggalkan kediaman Datuk Seri Najib Tun Razak di Taman Duta pagi tadi. Diiringi dua polis bermotosikal, petugas media tidak dimaklumkan destinasi bekas Perdana Menteri itu. Semalam, Datuk Seri Najib hadir ke ibu pejabat SPRM bagi memberi keterangan berhubung siasatan kes SRC International anak syarikat 1MDB yang diletakkan di bawah Kementerian Keuangan sejak 2012. Tiada sebarang tahanan dilakukan buat masa ini.